Hai, Assalamualaikum. Nama resepi hari ni ialah Pak Choi sos tiram bawang putih ya. Cubalah resepinya. Selamat mencuba. Bye. Nama resepi hari ni ialah sayur Pak Choi tumis sos tiram ya. Ini bahan dia. Yang ini perasa. Yang ini sayur Pak Choi. Ini cabai burung 3 biji. Yang ni sos tiram. Ni halia 1 inci dihiris panjang-panjang. Bawang putih 2 ulas dicincang-cincang. Lepas tu sedikit ikan bilis ya. Okey, minyak dah panas. Kita tumis bawang putih, ikan bilis, halia. Tumis sampai garing ya. Sampai dia garing. Sampai dia nak bawa wangi. Ini sampai dia naik warna perang-perang ya. Okey, warna dia sudah tukar warna perang-perang. Kita letak sayur. Letak sos tiram. Sos tiram tu letak dalam 2 sudu besar. Masak sayur tu separuh masak ya. Sayur ni tak boleh masak terlalu lama ya.
Dah siap ya puan. Jadi tu akhir. Okay.